Assalamualaikum. Hari ni saya nak sharekan cara buat kek batik Oreo Camry. Masukkan 100 gram coklat Camry, patahkan ke saiz yang kecil. Jika anda baru kali pertama menonton video di channel Sisi Damia, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di sebelah kanan untuk dapatkan notifikasi video yang terbaru yang saya akan upload setiap minggu. Masukkan setengah cawan serbuk koko, 50 gram mentega, 1/4 cawan gula. Kalau anda nak kurang manis, boleh kurangkan sukatan gula. Masukkan 1/3 cawan susu pekat manis. Masak di atas api yang perlahan. Kacau bagi sebati. Kemudian alihkan pan daripada api. 2 biji telur. Kita pecahkan dahulu dalam mangkuk yang lain untuk pastikan telur dalam keadaan yang baik. Kacau bagi sebati menggunakan pemukul telur. Gaulkan kembali bahan tersebut di dalam kuali selama 3 minit. Masak di atas api yang perlahan. Lepas sudah sebati, tutup api dan ketepikan dahulu. Gunakan biskut Oreo Golden dalam 20 keping. Satu pack biskut berat 133 gram anda boleh dapat dalam 14 keping. Jadi saya sarankan anda beli dalam 2 pack biskut Oreo Golden. Patahkan kepada 4 bahagian. Masukkan biskut Oreo sedikit demi sedikit. Gaul bagi sekata.
Anda boleh gunakan loyang atau bekas makanan saiz kecil sebab kek batik ni saiz dia agak kecil sedikit. Kalau guna saiz yang besar, kek batik jadi nipis. Gunakan baking paper dan lebihkan sedikit di bahagian tepi untuk memudahkan kek dibawa keluar daripada loyang. Tekan bagi padat di dalam loyang. Untuk topping, boleh letakkan biskut Oreo dan coklat rice. Simpan kek di dalam peti sejuk selama 8 jam ataupun semalaman. Okey, dah siap. Kek ni memang nampak keras, tapi bila dimakan rasa lembut dan rasa dia sangat manis. Jika anda suka dengan video ini, boleh like dan share di media sosial anda. Terima kasih, selamat mencuba.